7 iPad aksesoris yang sesuai dan berbaloi yang boleh anda beli pada tahun 2021 ini. Okey, hai, Assalamualaikum kepada siapa yang baru jumpa video ni dan baru singgah ke YouTube channel aku. Nama aku Boya M1, dan dalam YouTube channel ni aku akan buat review berkenaan dengan IT dan juga gadget. So kepada siapa yang belum subscribe, korang bolehlah hit the subscribe button di bawah. Ok, so dalam video kali ni aku akan share dengan korang 7 aksesoris yang bagi aku agak menarik dan agak berbaloi untuk kegunaan iPad anda ataupun untuk mendapatkan better experience apabila anda mempunyai sebuah iPad. Jadi, aksesoris yang pertama yang aku nak share ialah Apple Pencil ataupun pensel untuk iPad. Ok, seperti yang anda tahu, Apple Pencil ni sangatlah berguna apabila korang nak buat kerja, macam korang nak buat notes, korang nak lukis, korang nak buat editing dan sebagainya. Aku sendiri boleh nak katakan aku lebih prefer menggunakan Apple Pencil daripada aku sentuh screen ataupun aku touch screen. So aku recommend sangat korang untuk beli Apple Pencil untuk dapatkan kegunaan penuh untuk iPad ini. Ya, aku tahu Apple Pencil harga dia agak mahal, iaitu sekitar RM500 ataupun RM515, tak silap aku. Tapi korang jangan risau sebab apa, ada banyak pilihan pensel untuk iPad di Shopee yang jauh lebih murah. Kalau korang tanya aku ada beza ke Apple Pencil third party dengan Apple Pencil original ni? Okay, based on review dekat Shopee, pengguna cakap Apple Pencil third party ni kurang responsif daripada segi accuteness ataupun ketepatan berbanding dengan original punya Apple Pencil lah. Selain itu, mereka ada kata yang Apple Pencil third party ni jangka hayat dia ataupun battery life dia lebih pendek daripada original Apple Pencil. Tapi kalau korang tanya aku, Apple Pencil yang mana patut korang beli kat Shopee tu, aku recommend korang beli jenama stylus dekat Shopee. Aksesoris kedua yang bagi aku berbaloi untuk anda beli pada tahun 2021 ni ialah keyboard ataupun wireless keyboard. Okay, dekat TikTok aku perasan ia agak trendy juga, di mana orang beli keyboard wireless untuk iPad diorang. Macam-macam jenis variasi aku jumpa, contohnya macam keyboard ala-ala gaming yang berlampu LED tu, ataupun keyboard minimal yang bercolor pastel. Dan bagi aku ia sangat-sangat menarik lah. Tapi untuk aku pakai keyboard daripada Apple, iaitu Magic Keyboard, dan harga dia sangat-sangat mahal. Harga dia sekitar RM1000 lebih, aku tak ingat. Tapi bagi aku ia tak berbaloi lah untuk membeli keyboard yang agak mahal ni. Instead of korang boleh beli keyboard dekat Shopee ataupun Lazada yang jauh lebih murah. Korang boleh dapatkan dengan harga serendah RM100 ataupun boleh dapat murah lagi keyboard dekat Shopee dan juga Lazada. Tapi kalau korang tanya aku, function ke beli keyboard ni? Jawapan aku sangat-sangat function. Contohnya kalau aku ada assignment ke apa, aku akan gunakan keyboard ni. So ia memudahkan kerja aku lah. Contohnya macam aku nak buat kat notes, kat words. So aku recommend korang beli keyboard ni lah. And kalau korang tanya aku, keyboard apa yang berbaloi untuk korang beli dekat Shopee dan juga Lazada, aku recommend korang untuk beli keyboard berjenama Logitech, sebab produknya sangat-sangatlah berkualiti. Aksesoris ketiga yang bagi aku berbaloi untuk anda beli ialah mouse ataupun wireless mouse. Ok, bagi aku mouse ni sangat-sangat berguna. Instead of korang guna screen, korang guna Apple Pencil ataupun korang guna touchpad dekat keyboard kalau ada. Aku personally suka guna mouse wireless ni. Apabila aku buat kerja, contohnya macam aku edit video, aku suka guna mouse lah daripada aku guna Apple Pencil. Dan aku recommend jugalah korang beli mouse ni. Sebab apa, harga di Shopee dan juga Lazada, harga mouse ni, third party punya mouse, sangat-sangatlah murah. Korang boleh dapat dan mempunyai banyak pilihan mengikut cita rasa masing-masing. Dan aku sekali lagi recommend korang, kalau nak beli mouse, korang patut beli jenama Logitech macam aku punya ni, sebab kualiti dia sangat-sangat bagus dan harga yang sangat-sangat murah. Aksesoris keempat yang bagi aku menarik untuk anda beli ialah iPad stand ataupun iPad foldable stand. Okay, kalau korang tanya aku berbaloi ke beli benda ni, jawapan aku agak berbaloi juga. Sebab apa? Aku sendiri rasa benda ni sangat-sangat function.
Especially kalau aku nak tengok movie dekat Netflix ataupun aku nak tengok YouTube, aku suka letak iPad dekat atas display ni lah, ataupun dekat atas stand ni. So kalau korang nak cari dekat Shopee ataupun Lazada, harga dia sangat-sangat murah. Dan untuk aku punya ni, harga dia RM20 sahaja. Korang boleh cari yang lagi murah dekat Shopee dan juga Lazada. So aku recommend korang beli iPad stand ni. Aksesori seterusnya ialah multi-functional adapter ataupun adapter untuk iPad. Ok, actually terdapat banyak function ataupun kegunaan untuk adapter ni. Sebagai contoh, korang boleh sync iPad korang dengan monitor korang dengan menggunakan adapter ni. Sebab apa? Dekat sini ada HDMI punya port, ataupun kalau korang nak transfer file daripada external hard disk ataupun external storage, korang boleh transfer sebab apa? Ada USB port kat sini. Dan juga kalau korang nak transfer file daripada SD card ataupun micro SD card, korang boleh dengan menggunakan adapter ni. Percayalah, adapter ni sangat-sangat function, dan aku pun personally banyak sangat guna adapter ni untuk aku synckan aku punya monitor dengan iPad ni, ataupun aku transfer file daripada SD card, daripada kamera aku. So aku recommend korang beli multifunctional adapter ni. So kalau korang mencari multifunctional adapter ni, korang boleh cari dekat Lazada ataupun Shopee. Dan jenama yang aku recommend ialah jenama Ugreen. Dan terdapat banyak lagi variasi ataupun jenis untuk adapter jenama Ugreen. So Ugreen ni sangat-sangat berkualiti lah bagi aku. So korang boleh beli adapter ni. Aksesoris yang keenam bagi aku berbaloi untuk anda beli ialah mini storage drive, macam dalam gambar yang aku letak dekat sini. Ok, kegunaan mini storage drive ni adalah untuk simpan ataupun store file daripada iPad korang jika iPad korang tidak mempunyai cukup ruang ataupun storage full dekat iPad korang. So jika anda risau beli iPad storage adalah ataupun tak cukup storage, korang bolehlah beli mini drive ini. Dia hanya cucuk saja dekat bawah iPad ni, dan lepas dah connect, korang boleh transfer file daripada iPad korang ke dalam storage mini ini. Tapi antara sebab aku tak beli benda ni sebab storage aku dekat iPad masih lagi cukup, alhamdulillah. Dan juga aku terbeli external hard drive, iaitu Seagate ni. So kalau aku nak transfer file daripada iPad, aku gunakan benda ni lah. Tapi dia agak leceh sikit sebab korang perlukan adapter untuk korang connect daripada iPad tu dengan storage ni untuk korang transfer file. So bagi aku mini drive ni sangat-sangatlah convenient. Kalau korang beli sangat-sangat mudah, korang just cocok saja. Dan kalau korang cari mini drive ni, korang boleh cari dekat Shopee dan juga Lazada. Aksesoris yang terakhir kali ni aku akan share untuk para gamers yang suka main game di dalam iPad. Yes, korang boleh menggunakan controller di dalam iPad. Macam aku menggunakan controller PS5 ataupun DualSense 5 untuk aku connect dengan iPad aku. Cara dia sangat-sangat mudah. Korang perlu sync iPad korang dengan controller ni menggunakan Bluetooth saja. Macam dalam video ni aku ada ajar, and korang boleh main macam biasa. Bagi aku, bila ada controller ni, gaming experience dia lebih menarik ataupun lebih better lah daripada korang main iPad macam tu je tanpa controller. Tapi tak semua game boleh main menggunakan controller ni, hanya certain game saja yang boleh, dan ini hanyalah option. Dan kalau korang tanya aku controller yang lebih murah, aku rasa kalau korang nak beli controller yang lebih murah, korang boleh beli DualShock ataupun controller PS4. Macam aku punya ni, controller PS5 harga dia agak mahal sikit, iaitu RM350. Korang boleh cari controller yang lebih murah lah untuk connect dengan iPad korang. Ok guys, itu sahaja aksesoris yang aku nak share yang bagi aku berbaloi dan menarik untuk korang beli untuk iPad korang. Dan semuanya aku akan letak di dalam ruangan description, korang boleh cari nanti. Dan aku harap korang enjoy tengok video ni. Kalau korang suka tengok video ni, korang bolehlah leave a thumbs up dan juga subscribe dalam YouTube channel aku supaya aku buat video yang lebih menarik lagi in the future. So itu saja, until next video, bye bye.